Pemimpin veteran DAP Lim Kit Siang mendakwa tindakan penguatkuasaan dua darjat oleh pihak berkuasa kini berulang kembali. Ini selepas PKR dikenakan kompaun sebanyak RM10,000 kerana mengadakan ceramah tanpa hadirin di Melaka. Dalam tulisan di blognya, Ahli Parlimen Iskandar Puteri itu membandingkan dengan acara melibatkan bekas Perdana Menteri Najib Razak dan Muhyiddin Yassin di Melaka dua hari lepas. Sabtu lalu, Najib mengadakan lawatan ke Melaka namun mengatakan dia hanyalah seorang pelawat dan tidak menjalankan aktiviti politik. Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional berada di Melaka pada hari sama untuk melawat beberapa gerai prihatin rakyat. Kit Siang menyifatkan tindakan kompaun ke atas PKR kerana mengadakan ceramah tanpa hadirin sebagai satu kemuncak kebodohan. Terdahulu, Ketua Penerangan PKR Syamsul Iskandar Mat Akin berkata ceramah tersebut adalah projek perintis untuk memenuhi protokol COVID-19 dan mereka telah memaklumkan kepada polis mengikut Akta Perhimpunan Aman 2012.